Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Tuan-tuan dan puan-puan rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, kita bertemu lagi dalam siri Ramadan di Jalan Ilmu yang berikutnya, yang mana IAIS TV membawakan rancangan membincangkan persoalan-persoalan berkaitan dengan ibadah para muslimin di bulan Ramadan yang mulia ini. Tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, menjadi keutamaan bagi setiap muslim yang ingin merebut segala kelebihan di hari-hari akhir bulan Ramadan, pastinya mereka akan memperbanyakkan ibadah yang sering mereka buat. Khususnya mereka akan meningkatkan solat-solat sunat yang dikerjakan. Juga mereka akan membanyakkan bacaan-bacaan Al-Quran. Akan buat dengan bersungguh-sungguh pada hari-hari akhir bulan Ramadan sebelum penghujung, sebelum tibanya Hari Raya Aidilfitri. Namun bagaimana pula dengan kaum wanita yang didatangi oleh haid pada hari-hari akhir bulan Ramadan, ataupun kaum wanita yang didatangi darah nifas disebabkan bersalin? Maka apakah amalan-amalan ataupun ibadah yang boleh dikerjakan oleh kaum wanita muslimah ini? Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, Islam adalah agama yang meraihkan fitrah kejadian manusia, dan Allah Subhanahu wa taala semua takdirnya berlaku dengan hikmah, dan ada hikmah yang kita ketahui, ada hikmah yang tidak kita ketahui. Dan sudah tentu bagi wanita yang didatangi haid ataupun berada dalam keadaan hadas besar ketika hari-hari akhir bulan Ramadan, mereka tetap mempunyai peluang untuk merebut kelebihan-kelebihan yang ada pada hari-hari akhir bulan Ramadan. Pertama sekali, bagi mereka kaum wanita yang didatangi oleh haid, antara amalan yang sangat besar ganjarannya, apatah lagi dalam bulan Ramadan, adalah memperbanyakkan sedekah. Bahkan Nabi SAW diriwayatkan oleh isterinya bahawa dalam bulan Ramadan, Nabi SAW akan menjadi orang yang paling pemurah sekali. Maksudnya, sedekah Nabi SAW akan berganda-ganda dalam bulan Ramadan. Dan setiap kebaikan itu akan digandakan. Seperti mana kita tahu, infak harta ini akan digandakan dengan begitu banyak sekali, sehingga 700 cabang. Maka para muslimah mestilah merebut peluang. Sekiranya mereka tidak dapat melaksanakan solat, tidak dapat melaksanakan puasa, tidak dapat membaca Al-Quran daripada mushaf, maka rebutlah peluang dengan memperbanyakkan sedekah, dan diutamakan sedekah itu kepada kaum kerabat kita dahulu, kemudian kepada mereka yang memerlukan di sekeliling kita. Yang kedua, amalan yang sangat utama pada hari-hari akhir, khususnya bulan Ramadan, adalah memperbanyakkan istighfar, zikir dan doa. Bahkan doa yang telah pun ditanya oleh Aisyah radhiyallahu anha kepada Nabi SAW, maka Nabi SAW mengajar Aisyah dengan doa, Allahumma innaka afun tuhibul afwa fa'fu anni. Doa ini tidak terhad kepada mereka yang solat tahajud semata-mata, ataupun mereka yang solat malam, solat tarawih semata-mata. Tetapi doa ini adalah dibaca oleh setiap daripada umat Islam yang ada dalam 10 terakhir bulan Ramadan. Tidak mengira siapa, dan tidak mengira waktu. Tidak mengira waktu. Apatah lagi jika dia bangkit pada waktu sepertiga akhir malam dan membaca doa ini dengan sepenuh pengharapan, sepenuh keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan amalan yang lain juga adalah memberi makan orang berbuka puasa. Ini adalah satu amalan yang sangat-sangat besar ganjarannya. Bahkan mereka yang memberi makan orang berbuka puasa telah pun dinyatakan fadilatnya oleh Nabi SAW bahawa mereka mendapat pahala seperti mana orang puasa tersebut. Maksudnya seakan-akan mereka juga berpuasa. Walhal mungkin hari itu mereka terhalang daripada puasa, tetapi disebabkan mereka memberi makan
orang berbuka puasa, maka dapat pahala puasa untuk hari tersebut. Dan kita tahu setiap kebaikan yang dilakukan akan digandakan dengan 10 kali gandaan ganjaran kebaikan. Maka rebutlah peluang ini, puan-puan yang dikasihi sekalian. Rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kepada kaum wanita sangatlah banyak. Bahkan setiap khidmat yang dilakukan kepada ahli keluarga apabila diniatkan untuk Allah Subhanahu Wa Taala, maka ia juga menjadi ibadah yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Khidmat wanita dalam menyediakan makanan untuk keluarganya, untuk mempersiapkan suami dan juga anak-anaknya untuk iktikaf pada 10 hari akhir bulan Ramadan, menyiapkan sahur, bahkan bangun mengejut anak-anak untuk melakukan ibadah tahajud. Walaupun si ibu itu mungkin tidak dapat mengerjakan tahajud, namun disebabkan dia yang menggerakkan anak-anak itu, maka diharapkan pahala juga untuknya, seakan dia mendirikan malam dengan tahajud. Maka jangan rasa gundah gulana ataupun merasa rugi, bahkan bersyukurlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan penuhi malam-malam akhir, hari-hari akhir bulan Ramadan dengan segala bentuk ibadah yang boleh kita kerjakan agar kita tetap dapat meraih kelebihan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bertemu di siri yang akan datang. Wallahu ta'ala alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.